Saya nak share juga, ada satu department yang baru kita wujud. Ini ramai ya, kalau saya duduk dekat kafe ke, dekat di tangga ke, kadang-kadang diorang tanya, Tok, Smart Putrajaya tu apa benda? Ha? Kalau geng-geng Kelantan, saya duduk dengan Natal apa dia? Oh, Natal pula dia. So, dia sebenarnya satu unit yang kita wujudkan untuk koordinatkan segala usaha yang telah kita ada. Kita dulu di bawah JR, kita wujudkan blueprint Smart Putrajaya, Smart City. Dan kita hendak sekarang nak roll out, nak laksanakan. Kita kata kita bandar Bistari, tapi kalaulah bandar-bandar lain yang dekat-dekat, kita tengok Cyberjaya, lebih banyak benda dia buat daripada kita. Tapi kita the first one mention, the first one cakap kita bandar intelijen. Jadi kita kena make sure that kita pun bersedia. Tak apalah, investment can come later, tapi kita kena sedia. And that's why saya minta tim Smart Putrajaya ni buat tech talk, bagi tahu apakah teknologi terkini, bagaimana teknologi yang sedia, yang akan ada bantu kita membuat kerja. Dan nature Smart Putrajaya ni saya letakkan di bawah pejabat presiden, supaya saya dan rakan-rakan NPNP, anak presiden semua boleh buat KPI, buat satu unit di bawah pejabat presiden. InsyaAllah, a lot of cool things, a lot of teknologi kita akan bawa macam ni lah. Semasa dalam Malaysia Urban Forum baru-baru ni, kita punya showcase menjadi talk of the town. Orang memperkatakan, banyak menteri memuji. Sekarang ni, insyaAllah yang 5G teknologi ni kita bawa. Dan kita akan tunjukkan ke dunia bahawa siapakah don't mess with Putrajaya. Don't mess. Kita pinjam orang Melaka lah. So insyaAllah, insyaAllah. Cuma saya minta satu dewan ni, rakan-rakan kita yang masih ada di kaunter di sana apa tu semua, bantu bergerak sebagai satu pasukan. Tolong kita sama-sama buat kerja sama-sama, dan make sure Perbadanan Putrajaya sentiasa luar biasa. Antara yang hendak saya share hari ini, ini saya kena paksa, malam tadi saya tak tidur, apal skrip, adalah benda di hujung ni. Ini merupakan satu teknologi yang mudah, yang ada di pasaran, tapi jarang orang pakai, iaitu presentation menggunakan AR. Yang mana apabila kita buat presentation, kita nampak tangan saya bergerak macam ni, tapi a lot of gadget keluar, ikon semua dan sebagainya di keliling saya. InsyaAllah saya cuba menggunakannya sebijak mungkin, dan saya nak cuba memperkenalkan what is Smart Putrajaya dengan menggunakan presentation cara baru ni lah. Tengok sana kan, jangan tengok saya, nervous. Okey, handphone kena ready. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana yang kita sedia maklum, dunia berputar dengan cepat, dan kita lihat bagaimana dunia ni banyak kemajuan kita capai. Macam saya cakap, kalau kita tidak pantas, kita akan tertinggal. Malaysia akan tertinggal. Dan siapakah yang sebenarnya menerajui Malaysia? Kita nak Putrajaya tadi. Bagaimana Putrajaya dapat dihubungkan dengan dunia, bagaimana Putrajaya dapat dihubungkan dengan satu Malaysia. Dan dengan itu kita wujudkan satu unit yang cross agency, cross department yang kita panggil Smart Putrajaya. Smart Putrajaya ni diletakkan di bawah pejabat presiden, dan kita memberi penekanan kepada 7 aspek yang akan saya bincang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. Dan daripada 7 elemen ni, yang pertama contohnya, apakah 7 elemen yang hendak kita tonjolkan dalam Smart Putrajaya? Yang pertama adalah smart transportation dan mobility. Kita bayangkan pergerakan kita hanya menggunakan handphone. Ni handphone ni. Saya handphone daripada TV tu saya bawa. Dan dengan menggunakan handphone kita tahu jadual, pergerakan bas, kat mana jam, traffic light mana ada masalah dan sebagainya. Hanya menggunakan handphone, insya-Allah kita dapat bergerak dengan mudah. Bayangkan benda itu berlaku di Putrajaya. Yang kedua pula adalah smart home dan environment. Bayangkan lagi sekali, kalau di rumah kita diintegratekan dengan IOT, Internet of Things, di komputer ke di handphone kita. Kalaulah berlaku sesuatu masalah, contohnya di atas ni, ikon atas ni, pollution, kita dapat tahu gas bocor ke ataupun peristiwa kim-kim ke, dan kita dapat tahu bagaimana kita boleh menghalangnya, kita boleh maklumkan dengan pihak berkuasa dan sebagainya. Hanya dengan menggunakan IOT, Internet of Things. Kemudian kita nak tahu bagaimana kita nak jimatkan penggunaan tenaga di rumah dengan handphone saja. Mungkin kita berada di pejabat, dan kita boleh kontrol penggunaan. Kita tutup lampu ke ataupun gas dan sebagainya. Hanya dengan mengintegratekan dia dalam gadget-gadget kita. Okey, itu yang kita kata smart home dan smart environment. Bayangkan untuk smart governance, kita tak perlu orang datang ke Perbadanan Putrajaya. Orang hanya boleh submit melalui internet, e-lesen kita. Nak buat e-lesen ke ataupun yang sekarang nama kita tengah harum di mata dunia ialah OST 3.0. Kita submit saja. Kita submit saja melalui internet. Nak buat pembangunan ke ataupun nak submit apa-apa berkaitan dengan pembangunan di Putrajaya, hanya membuat submission saja. Tak perlulah datang ke perbadanan. Nanti orang kata, macam inilah mula ketirisan dan sebagainya. Tetapi hanya menggunakan gadget, insya-Allah kita dapat laksanakan program lebih baik dan rakyat lebih selesa tanpa bergerak mana-mana. Smart governance, dan kita boleh speed all the processing dan sebagainya. Itu berkaitan dengan smart governance. Dan elemen seterusnya, bayangkan smart infrastructure dan juga mobility. Yang mana kita boleh integratekan pengoperasian, pengurusan bandar Putrajaya dengan menggunakan IoT ataupun gadget dan sebagainya. Kalaulah ada blockage, banjir, jam, ataupun ada keputusan air, letrek dan sebagainya, kita boleh tahu dengan sensor-sensor yang kita pasang di seluruh bandar Putrajaya bagaimana kita nak menangani, di mana masalahnya dan apakah yang perlu nak kita buat. Jadi this is yang kita katakan smart infrastructure dan smart mobility. InsyaAllah, saya rasa ini bukan lagi mimpi. E-mobility yang mana pergerakan kita akan dibawa oleh kenderaan tanpa pemandu. InsyaAllah kita akan ada di Putrajaya tak lama lagi. Dan selanjutnya, kita tahu kita ada Putrajaya Command Center, yang mana kita integratekan segala pelusuk Putrajaya ini, dan kita kontrol melalui kita punya PCC, Putrajaya Command Center. Apa tujuan dia? Kita nak memastikan bahawa safety, security, kalau orang berlari di tepi tasik, di dalam taman, sentiasa selamat. Ataupun parking tak betul, dataran Putrajaya dan sebagainya, kita boleh melihat melalui Putrajaya Command Center, dan kita pastikan bahawa safety dan security. Kalaulah ada kecemasan, contohnya kita tekan di sini, nampak tu dia akan trigger lah, trigger supaya pihak-pihak berkuasa, penguasa kita akan datang memberi bantuan dalam masa yang secepat mungkin. Elemen selanjutnya adalah cashless society, smart economy, yang mana kalau kita nak membuat urusan harian tak perlu bawa cash. Kita tunjuk kad kita saja ataupun dalam handphone. Dalam handphone ni nak bayar, kita tekan saja, duit kita akan terbang. Jangan bagi kat orang rumah, jangan bagi dekat anak-anak. Nanti tahu-tahu kosong. So kita senang je, kita bayar cashless society. Thank you. So, itu smart economy, bagaimana boleh integratekan sektor ekonomi dengan hanya menggunakan IoT dan gadget yang kita ada. Dan selanjutnya, smart community. Ini yang saya cakap, Kita ramai rakan-rakan, adik-adik yang kita ada, boleh bagi idea, boleh bagi bantu kita gadget-gadget. Ini drone ni sebenarnya. Kita boleh develop melalui anak-anak muda. Kita tahu 60% Putrajaya terdiri pada anak-anak muda yang boleh bantu kita untuk dapatkan idea dan sebagainya. Bila kita communicate dengan community, program-program komputer kita, dengan website kita, mereka boleh bantu kita bagaimana nak integratekan. Dan insyaAllah kita boleh hubungkan daripada suatu komuniti P5 ke, P11 ke, P8 ke, P16 ke, hanya menggunakan OIT dan nak panggil mesyuarat ke, ada program besar-besar. Kita boleh buat bantuan kepada mereka hanya dengan menggunakan teknologi. Ya? Dan inilah merupakan semua elemen yang hendak kita tekankan dalam melalui Smart Putrajaya, insyaAllah moving forward. Dan saya harap rakan-rakan saya di Putrajaya, Perbadanan Putrajaya bersama saya. Thank you. Okay, good.